Rajah 2 menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak. So, kita ada satu segitiga bersudut tegak. Okey, soalan dia. Dia minta kita bentuk satu persamaan kuadratik dalam sebutan X. Okey, macam mana kita nak bentuk persamaan kuadratik dekat sini eh. Okey, kalau kita nak kira luas tak boleh. 1 per 2 darab ni darab ni dia tak bagi. Kira perimeter pun tak bagi. Oh, ni soalan yang kedua ni kira perimeter eh. Okey. Uh, Okey. So, soalan ni kita boleh guna teorem Pythagoras lah. Teorem Pythagoras. Okey. So, dekat sini uh, A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2. A kuasa 2 ni ialah hipotenus lah. Hipotenus. Okey. So, cikgu nampak dekat sini lah. Kuasa 2 sama dengan B kuasa 2. Yang ni B lah. Okey. 2X kuasa 2. Tambah dengan C kuasa 2. 2X tambah 7 kuasa 2. So, dekat sini, ok, kena selesaikan, eh. Selesaikan satu-satu. Ok, cikgu tulis kat sini. 4X tambah 1 kuasa 2, eh. Cikgu selesai dekat bawah lah. Senang nanti cikgu tulis balik. Ok, 4X tambah 1. Darab dengan 4X tambah 1. So, 4X darab 4X. 16x kuasa 2, 4x darab 1, tambah 4x, 1 darab 4x, so 4x, 1 darab 1, 1. So, dekat sini, selesaikan. Ok, so cikgu dapat dekat sini, 16x kuasa 2, tambah dengan 8x, tambah 1. Ok, settle yang pertama. So, dekat sini, 2x kuasa 2, 2x darab dengan 2x. So, akan dapat 4x kuasa 2 sama dengan 4x kuasa 2. So, kita tambah lagi. Dekat sini, kita selesaikan yang ketiga. Eh. Cikgu padam dulu yang ni. Okay, so cikgu sambung. Dekat sini, 2x tambah 7. 2x tambah 7. Selesai yang depan dulu. 2x darab 2x, 4x kuasa 2. 2x darab dengan 7. So, tambah 14x. 7 darab 2x tambah 14x juga. 7 dak 7 tambah 9 eh. Okey dekat sini kita selesaikan. 4x kuasa 2 tambah dengan 14 dengan 14 28x. Okey tambah dengan 7 dak 7 49. Kenapa cikgu tulis 9 kat sini? 49. So kita selesaikan dekat sinilah. Okey. Cikgu ringkaskan terus eh. So 4x darab 4x 8x kuasa 2. 8x kuasa 2 buat pergi sebelah. So, 16x kuasa 2 tolak 8x kuasa 2. So, kita dapat 8x kuasa 2. Okey, tambah. Dekat sini 8x. Dekat sini kita ada 28x buat pergi sebelah. So, tolak 28. So, kita dapat tolak tolak 20x. Okey, tambah dengan ni tak boleh tambah ni dia mesti tolak 1 49 bawa pergi sebelah tolak 49 so dapat tolak 48 sama dengan kosong baru kita dapat jawapan ni Okey untuk soalan macam ni, soalan persamaan kuadratik macam ni ya. Walaupun proses dia panjang, dia nak bentuk persamaan ni satu markah. Proses dia yang panjang ni satu markah. So dua markah lah. Okey settle soalan A. Okey, pada soalan B, hitung nilai X, seterusnya cari perimeter. Okey, so macam mana nak cari nilai X? So, bentuk am dah tahu. Okey, kita buat dua bracket sama dengan kosong. Eh. Dua bracket set siap. Okey, sama dengan kosong. Ni jawapan untuk B. Eh. Ha, yang atas-atas lah. Ha, yang ni. Kena ingat satu lagi. Eh. Pelajar kawasan dia, kawasan dia lah jangan campur-campur. Okey, so dekat sini kita boleh tekan kalkulator. Okey, cikgu tekan kalkulator. Okey, sekejap eh. Ni ada bentuk ringkas lagi ni. Bentuk ringkas lagi. So, sebab 8, 20, 48. Okey, cikgu ringkaskan lagi. Sebab persamaan kuadratik mesti bentuk paling ringkas lah. Sifir. Sifir 4 boleh ni. Okey, 4 kali 2. 4 kali 5. 4 kali. 48 bahagi 4. 48. 48 bahagi dengan 4. So, kita dapat 12. Okey, kat sini 12. Okey, jadi persamaan akhir dia... 2x kuasa 2 tambah 5x tolak 12 sama dengan kosong. Dekat sini boleh satu markah. Eh. So, cikgu buat sedikit pembetulan. Okey, settle untuk soalan A. Okey, kita nak jawab soalan B. Okey, untuk soalan B kita tulis balik. Okey, 2x kuasa 2 tolak 5x tolak dengan 12 sama dengan kosong. Sebab dia nak cari nilai x, so kita buat dua bracket siap-siap sama dengan kosong. Kita tekan kalkulator. Okay, mode equation. So anak panah sebelah. So dua lah. A dia ialah dua. B dia ialah negatif lima. C dia ialah negatif 12. Okey, so kita akan dapat x4, x kat sini dulu eh. Cikgu tulis x sama dengan 4. So, dekat sini mesti negatif 4 lah. Okey, so kalau yang kedua ni dapat point, kita tak nak point ya. Eh. Kita nak pecahan. Okey, shift ABC. So, x sama dengan negatif 3 per 2. x sama dengan negatif 3 per 2. So, dalam bracket tak boleh pecahan. So, 2 kena buat datang depan. So, 2x kat sini negatif. So, dia akan jadi positif. Ok, kena tulis x sama dengan 4. Kenapa tulis kat sini? Sebab uh, kita ambil nilai positif. Ok, soalan seterusnya cari perimeter. Ok, so dekat sini x dia 4. So, 2 darab 4, 8. Kat sini 4 darab 4, 16. Tambah 1, 17. So dekat sini 2 darab X, 2 darab 4, 8, 8 tambah 7, 15. So perimeter, ok sama dengan 8 tambah 15 tambah 17. So kita dapat jawapan. Ok, so 8 tambah 15 tambah tambah dengan 17. Okey, so kita dapat 40 perimeter dia. Okey, settle untuk soalan ni. Soalan tadi 2 markah. So dekat sini 4 markah. Proses ni 1 markah eh, bentuk am ni. Okey, ada dua bracket sama dengan kosong, satu markah, X sama dengan empat, satu markah dan jawapan akhir dia satu, satu markah. Okey, so kalau kita tak nak bagi dekat sini sebab A tadi dah bagi, so kita akan bagi proses dekat sini lah, satu markah. Okey, settle soalan yang kelima. Okey, soalan ketiga, rajah tiga menunjukkan lakaran bagi graf fungsi. Okey, so graf fungsi dekat sini fungsi x ok fungsi fx sama dengan x kuasa 2 tambah 4x tambah p dia beri titik minimum ok bagi graf fungsi tersebut ialah negatif 2 negatif 8 so dia dah bagi titik minimum dekat sini ok kita tengok soalan hitung nilai P. Okey, so kita nak cari nilai P dekat sini. Kita salin balik persamaan dia senang. Okey, fungsi fx sama dengan x kuasa 2 tambah 4x tambah b. Okey, first kali biasanya cikgu akan mention kepada student lah. Kita buat yang ni a, yang ni b, yang ni c. C ni ialah apa? C ni ialah pintasan y. So, pintasan pintasan y. Pintasan y ni garis yang memotong pada paksi y lah kat sini. So, automatic kita tahu p dia kat sini. Okey, so sekarang ni dia nak nilai P. So, macam mana nak cari nilai P? Okey, dekat sini dia dah bagi uh, fungsi dan dia bagi satu koordinat dekat sini. Ya. Eh. Kita just tukar je. Dia sebenarnya persamaan asal dia. X kuasa 2 tambah 4X tambah P. Just ganti je lah. Ya, eh. kat sini X, kat sini Y. So, Y dia negatif 8 sama dengan X dia negatif 2 kuasa 2 tambah 4 X dia negatif 2 tambah P. So, dekat sini, uh, okay, dia selesai seperti biasa. Kalau cikgu, cikgu suka tekan kalkulator lah. Ok, so, cuba tekan kalkulator tengok. Negatif 8. Ok, sama dengan tu alpha soft. Ok, negatif 2 kuasa 2 eh. So, cikgu buat negatif 2 kuasa 2 ialah 4 lah. Ok, 4. Uh, tambah dengan 4 darab negatif 2, negatif 8. So, 4 tolak 8 lah senang. Okey. Tambah dengan P ni ganti dengan X alpha X. Okey. Kalau satu pembuluh, pembuluh ubah macam ni, kita tekan shift soft. Shift soft. Eish, kenapa error ni? Okey. So, minta maaf pelajar. Kita kira manual lah. Negatif 8 So kat sini negatif 2 So dapat 4 4 tolak negatif 4 tolak 8 Negatif 4 So negatif 4 buat datang sebelah Positif 4 So P tu ialah negatif 4 Ok sebenarnya boleh tekan kalkulator pelajar cuba eh Ok so kita tengok P dia negatif 4 kat sini Negatif 8 So logik lah Okey, kalau soalan bentuk dia macam ni, Biasanya uh, dua markah eh, masuk nilai satu markah. Uh, jawapan dia satu markah lah. Okey, cuma cikgu dekat sini. Cikgu tak tengok markah dia berapa. Okey, seterusnya kita tengok soalan B. Graf fungsi kuadratik kemudian dipantulkan pada paksi X. Okey, so sekarang ni dipantulkan pada paksi X. Nyatakan fungsi kuadratik yang diwakili graf tersebut. Okey, diwakili graf yang terhasil lah. Okey, dalam bentuk fx sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Seterusnya, cari persamaan paksi simetri. Okey, first kali pelajar. Soalan ni, ni soalan buku teks. Eh. Soalan buku teks. Sekarang ni graf dia macam ni. Graf asal dia. Okey, dan dikata dipantulkan pada paksi x. So, maksudnya cikgu pantulkan. So, bila pantul pada paksi X ni, dia akan jadi macam ni lah. Graf dia. Ok, so graf kuadratik dipantulkan. Nyatakan fungsi. Dia nak fungsi dia. So, sekarang ni, ni graf senyum positif. Yang ni graf masam negatif. Eh. So, kita dah ada dah fungsi dia tadi. Fungsi X sama dengan X kuasa 2 tambah 4X tolak tolak 4 tadi. Ni ialah graf yang warna purple tu. So, bila pantulkan, mesti jadi negatif. So, fx sama dengan cikgu letak negatif je dekat depan tu. Cikgu salin balik eh. 4x tolak 4. So, dia jadi negatif. So, negatif x kuasa 2. Negatif positif, negatif. Negatif, negatif, positif. Okey, so settle untuk soalan ni. Okey, soalan macam ni. Bila kita pantulkan letak negatif ni, ni soalan ni satu markah dan jawapan akhir dia satu, satu markah. Okey, seterusnya paksi simetri. Paksi simetri ni, ni aras pengetahuan lah. Titik minimum ni, paksi simetri ni. So, dapat terus. X sama dengan negatif 2. So, satu, satu markah. Okey, settle soalan ni 5 markah. Okey, dan seterusnya kita pergi pada soalan yang keempat. Yang pertama, okay, rajah 1 menunjukkan graf fungsi kuadratik. So, dia bagi satu fungsi kuadratik pada kita. Fx sama dengan negatif x kuasa 2 tambah 6x tolak 5. Okay, tentukan koordinat Q. So, kita nak cari koordinat Q dekat sini lah. Okay, first kali pelajar, kita take note dulu. Eh. Okay, bila dapat soalan macam ni. Okay, kita labelkan dululah. Okey, cikgu tulis balik eh. Ni fungsi dia. Negatif X kuasa 2 tambah 6X tolak 5. Okey, pelajar take note 1 je. Bila dapat soalan macam ni. Okey, yang ni ialah A. Yang ni ialah B. Yang ni ialah C. Okey, C ni apa C ni? C ni ialah pintasan Y. Pelajar take note. Pintasan Y C ni eh pintasan okay, Y. So, pintasan Y dekat mana graf ni? So, dekat sini lah. So, dekat sini kita dapat negatif, negatif 5. Jadi, soalan dia tanya koordinat titik Q. So, Q ni ialah, cikgu tulis jawapan kat sini lah. Q kosong negatif 15. Negatif 5, sorry eh. Negatif 5. Okey settle. Soalan bahagian A. Okey, seterusnya kita cari B. Okey, untuk cari B ni, tentukan titik maksimum B. So, titik maksimum dekat sini. Dekat P. Okey, mudah dia. Eh. P ni ialah paksi simetri lah. Ha, ni paksi simetri. Okey, so macam-macam kaedah. Eh. Bila cikgu tengok pelajar jawab, macam-macam kaedah lah. Okey, so cikgu tunjuk kaedah yang paling mudah sekali. Paksi simetri ni. Paksi simetri. Kita guna formula lah. Okay, X sama dengan negatif B per dengan 2. 2A. So, kita masuk nilai. Negatif B. B dia ialah 6. So, negatif 6 bahagi dengan 2. A dia ni ialah negatif 1. So, negatif 1. So, kita akan dapat negatif 6 bahagi negatif 2. So, kita dapat 3. So, koordinat dekat sini 3 lah. Ok, bila dah dapat koordinat dekat sini 3, X3 kena cari Y. Sebab dia nak titik maksimum. So, kita masuk balik 3 ni dalam persamaan yang dia bagi pada kita dekat sini. Ok, so cikgu tulis dekat sini. Okay, masuk dalam persamaan semula. So, kita tulis. Okay, y sama dengan negatif x tu kita ganti dengan 3. So, 3 kuasa 2 tambah dengan 6 darab dengan 3. Okey, tolak 5. So, dekat sini kita boleh tekan kalkulator lah. Ataupun pelajar boleh tekan manual pun tak apa. Negatif 3 kuasa 2, 9. Tambah dengan 6 darab 3, 18. Tolak 5, so tolak 9 tambah 18, so kita dapat uh, positif 9, tolak 5, so kita dapat 4. Ok, so settle. Jadi, titik maksimum dekat sini, pelajar akan dapat 3, 4. Oh. So, kita tulis jawapannya, titik maksimum lah, titik maksimum. Okey, so kita dapat 3 4. Okey, so settle untuk soalan ni. Okey, kalau kita nak bagi markah, okey kat sini mudahlah satu markah. Okey, yang ni 3 markah. 3 markah ni datang daripada mana? First sekali eh, pelajar cari x dapat 3 tadi paksi simetri tadi pun satu markah. Ada kaedah cari y satu markah dan jawapan akhir dia satu satu markah sangat mudah. Okey. Okey, soalan 4, rajah 3 menunjukkan sebidang tanah berbentuk segi empat tepat PQRS. So, kita ada P Q R dan S. Okey, Darwish bercadang membina sebuah kolam renang JKLM. So, kolam renang yang dalam ni lah. Okey. Di atas tanah tersebut diberi lebar tanah itu ialah x meter. So lebar dia dah bagi kat sini. So x meter dan panjang tanah ialah 8 meter lebih dari lebarnya. So panjang dia 8 meter lebih daripada lebarnya. Bermakna dekat sini lebar dia ialah x. So panjang dia 8 meter lebih. Bermakna panjang dekat sini x tambah 8 lah. So ni panjang dekat sini. Okey, so kita tengok soalan bentukkan ungkapan kuadratik bagi luas kolam renang itu. So, sekarang ni kita nak luas kolam. Okey, luas kolam. Jadi, kita kena carilah dekat sini luas kolam. Panjang darab dengan lebar. So, panjang dekat sini. Okey, kita dapat macam mana. So, panjang keseluruhan dia ialah X tambah 8. So, kita tolak dengan 3. Tolak dengan 3. Tolak 6 lah. Bermakna X tambah 8 tolak dengan 6. So, kita akan dapat X tambah 2. Okey, dekat sini X tambah 2 lah. Okey, untuk kolam. Panjang kolam. Kalau lebar dia, keseluruhan dia ialah X. Jadi, X tolak dengan 4. So, dekat sini X tolak dengan 4. Soalan dia, dia nak ungkapkan Kuadratik bagi luas. So, luas kolam panjang darab lebar lah. So, cikgu selesai dekat sini. Ok, panjang dia darab dengan lebar dia. Ok, sama dengan kosong. So, dekat sini dia nak bentukkan satu ungkapan kuadratik lah. Maksudnya kita selesaikan dia eh. Ungkapan kuadratik. X darab X. X kuasa 2. X darab negatif 4. Negatif 4 X. 2 darab X tambah 2x, 2 darab negatif 4, so negatif 8 sama dengan kosong. So, dekat sini kita selesaikan x kuasa 2 tolak 4 tambah 2, so tolak 2x tolak 8 sama dengan kosong. Ok, settle ungkapan kuadratik dekat sini. Ok, pelajar uh, jadikan dia bentuk am satu markah dan jawapan akhir ni satu markah lah. Okey, untuk soalan ni dua markah. Okey, seterusnya. Soalan B. Diberi luas kolam renang. Okey, 72. Hitung nilai X. So, sekarang ni luas kolam renang tu 72. Kita dah kira tadi. So, cikgu tulis. Selesaikan dekat bawah. X kuasa 2 tolak dengan 2X tolak 8 sama dengan 72. Okey, so dia nak cari nilai X. Yang ni buat datang sini lah. So, X kuasa 2 tolak 2X tolak 8, tolak 72, tolak 80. Sama dengan kosong. Buat dua bracket saya siap, siap. Sama dengan kosong. Kita just tekan kalkulator lah. Ok, so cikgu tekan kalkulator. Mode. Cari equation. So, anak panah sebelah degree. So, 2 lah. Ok, A dia dekat depan ni. A dia ialah 1. B dia ialah negatif 2. C dia ialah negatif 80. So, kita akan dapat jawapan dia X10, X 10, X negatif 8. So, X sama dengan 10, X sama dengan negatif 8. So, kalau 10 kat sini dalam bracket, tolak 10. Kat sini negatif 8, kat atas tambah 8. Ok, dekat sini, uh, bila kita selesaikan dia bentuk am ni satu markah. Ok, So, dua bracket sama dengan kosong, satu markah dan jawapan akhir dia satu markah. Dan pelajar kena mention, eh, X sama dengan 10. Kena tulis lagi satu markah. Satu jawapan. Okey, sebab kita ambil nilai positif, mesti tulis. So, baru complete. Dekat sini berapa ni? Empat. Dekat sini, dekat sini tak ada eh. So, dekat jawapan akhir. So, tiga dekat atas dua. So, lima. Lima markah. Okey, settle soalan yang keempat. Okay. Pelajar 1 menunjukkan graf fungsi kuadratik. So, dia bagi satu fungsi kuadratik pada kita. X kuasa 2 tolak X tolak 6. Okey, berdasarkan graf fungsi kuadratik, nyatakan paksi simetri. di soalan yang pertama. Yang kedua, tentukan titik minimum atau maksimum. Okey, first kali pelajar, kita take note dulu. Bila pelajar dapat satu fungsi macam ni, okey kita biasakan eh kita tulis balik. Fungsi x sama dengan x kuasa 2 tolak x tolak 6. Okey, first kali kita label. Yang depan ni ialah a, yang tengah ni ialah b, yang belakang ni ialah c. C ni ialah pintasan y. So pintasan y dekat graf ni dekat sinilah garis yang memotong pada paksi Y. So, yang ni dekat sini negatif, negatif 6. Kita boleh take note. Okay, yang kedua kita boleh cari uh, pintasan X2 ni. Okay, so kalau cikgu nak cari pintasan X, mesti uh, X kuasa 2 tolak X tolak 6 sama dengan kosong. Mesti jadikan dia bentuk am. So, kita buat dua bracket sama dengan kosong. Okey, dan kita tekan kalkulator lah. Okey, persamaan kuadratik, mode. Okey, cari equation. Okey, tekan anak panas sebelah degree lah. So, tekan 2. So, A dia dekat sini yang kuasa 2 ni. A dia ialah 1. B dia ialah negatif 1. C dia ialah negatif negatif 6. Okey, so kita akan dapat x3, x negatif 2. Okey, kalau x negatif 2, so dalam bracket x tambah 2. x sama dengan 3, so dalam bracket x tolak 3. So, 2 ni ialah pintasan x. Jadi, dekat sini kita tahu dia negatif 2. Dekat sini nilai dia 3 lah. Okey, kalau dia tanya A dan B. Okey, first kita buat macam ni lah. Okey, seterusnya soalan yang pertama, dia nak paksi simetri. So, paksi simetri X sama dengan negatif B per dengan 2, 2A. Kita just masuk dalam formula dia. Negatif B dia ni ialah negatif 1. Bagi dengan 2, A dia ialah 1 lah. So, kita akan dapat 1 per 1 per 2. 1 per 2, X sama dengan 1 per 2. Eh. Jadi, 1 per 2 ni ialah paksi simetri garisan di tengah-tengah. Okey, kalau pelajar tak ingat formula ni. Okey, pelajar juga boleh buat. Uh, negatif 2 tambah 3 bahagi 2. Sama je jawapan dia setengah. Okey, settle untuk soalan macam ni. Satu markah lah. Okey, seterusnya tentukan titik minimum atau maksimum. Untuk soalan ni, dia tak ada titik maksimum. Dia ada titik minimum. Paling bawah sekali dekat sini. So, kita dapat tadi X sama dengan 1 per 2 koordinat dekat sini lah. Okay, kalau kita nak cari titik dia dekat sini, kena cari Y sekali ya. Yeah. Okay, so macam mana nak cari Y? Kita masuk balik soalan B ni. Kita masuk setengah ni dalam persamaan yang asal. So, persamaan asal tu Y sama dengan x kuasa 2 tolak x tolak 6 masukkan negatif bukan negatif ni x ni setengah so 1 per 2 kuasa 2 tolak 1 per 2 tolak 6 just tekan kalkulator je lah ok cikgu tekan kalkulator ok reset balik so bracket 1 per 2 Okey, kuasa 2. Okey, tolak dengan 1 per 2. Okey, tolak dengan 6. So, kita tekan kalkulator je lah. So, akan dapat shift. Okay, kita tekan ABC. So, negatif 25 per 4. Negatif 25 per 4. Soalan ni, dia nak tit tentukan titik. So, titik ni. Okey, so titik dia ialah... X dia 1 per 2, Y dia negatif 25 per 4. Logik lah dekat sini, negatif 25 per 4. Ok, settle untuk soalan ni. Masuk nilai dalam formula 1 markah. Ok, jawapan akhir 1, 1 markah. Ok, settle.